Pelaburan berjumlah 8.705 bilion ringgit menerusi wilayah pembangunan ekonomi koridor utara MCER ke Kedah menunjukkan keyakinan pelabur terhadap potensi, keupayaan dan komitmen jitu ditunjukkan kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri. Ini semua sangat membanggakan kita. Satu pengiktirafan untuk Kedah. Rezeki rakyat Kedah lah. Ha, ini yang penting. Harap ini peluang kerja ini dapat dimanfaatkan oleh anak-anak Kedah yang ada di Kedah atau ada di luar boleh untuk datang kerja di Kedah. Beliau bercakap selepas meninjau tapak Kompleks Pendidikan Asnaf Zakat Kedah, Lembaga Zakat Negeri Kedah LZNK di Kampung Batu Seketul, Sik Kedah pagi tadi. Semalam Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin yang mempengerusikan mesyuarat ke-26 ahli lembaga pihak berkuasa pelaksanaan koridor utara NCIA mengumumkan sebanyak RM16 bilion pelaburan swasta telah diluluskan di empat negeri NCER iaitu Kedah, Perak, Perlis dan Pulau Pinang. 8.705 bilion ringgit melibatkan pelaburan di Kedah. Dua syarikat akan melabur di Kedah Rubber City KRC, Padang Terap dan dua lagi di Kulim Hightech Park KHTP. KRC akan menerima pelaburan berjumlah 1.5 bilion ringgit dan menawarkan peluang pekerjaan kepada 2,600 orang. Satu lagi pelaburan oleh LTS Logistik Sendirian Berhad untuk membina gudang bagi depo kontena dan hub logistik bernilai 55 juta ringgit. Pelaburan dua syarikat gergasi di KHTP dengan jumlah keseluruhan 7.15 bilion ringgit dan menawarkan pekerjaan kepada 12,615 orang.